Hari ni di Siti makan Wang Solo je kat Butik Izzuan. Ya. Yeah. Ha? Kita memang selalu beli Wang Solo dekat sini. Ni yang paling sedap. Sedap kan? Dengan background dress tu. Ya. Yeah. Dress yang pakai Kak Sogo. Yang saya tu. Yang pakai Kak Sogo. Ya. Yeah. Ingat tak? Kau pernah bagi dekat di Siti dulu ni, Mok Neko? Dulu. Wan punya family ke ni? Ni company food Wan masa PKP tu. Masih sampai sekarang? Sampai sekarang Wan jual ni sebab orang minta. Sedap kan Mok Neko ni? Mok Neko ni masuk makan tak berhenti. Makan tak berhenti. Makan tak boleh berhenti. Mok Neko kari pak sunding. Mok Neko tu... Pernah tak tersalah? Tak pernah salah lah apa semua. Tidak lagi laju dia buat. Suria ni asyik pasal lagu Bos dia. Tak apa. Suria asyik pasal memang salah. Susah tak? Okeylah. Apalah susah untuk dia kan? Ini sekejap je dah. Kan? Hari ni Bos merawat behind the scene. Cara-cara membuat. Macam selalu kita tengok Izzuan punya sulaman-sulaman dia tu luar biasa kan. So macam mana dia boleh jadi macam tu? Mari kita tengok. Thank you Kak T. Sudi mencemaruli datang ke Izzuan. Terima kasih. Saya pun dah sampai sini makan lagi. Dapat lagi kari pap ni. Kari pap apa? Mok Neko. Neko ni. Mok Neko. Kari pap mini sedap dok. Ya. Kan? Check ke klaster eh. Terima kasih. Nanti free-free boleh datang. 10 minit je kan? Ya. Dekat je saya selalu order ni. Ha, nasi ayam penyek Wong Solo tu. Ya. Betul. Forever kan? Thank you Tok T. Okay. Thank you Zuan. Thank you. Buat baju letuk-letuk tau. Ya. Tengok. Ah, baju. Thank you, Kak Z. Okay, thank you, Wan. Thank you, Kak Z. Alright, bye. Terima kasih. Waalaikumsalam.